Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah menzahirkan sokongan terhadap keputusan kerajaan melanjutkan Perintah Kawalan Pergerakan sehingga 12 Mei seperti yang diumumkan oleh Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin semalam. Datuk Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara Datuk Ahmad Fadil Shamsuddin berkata Sri Paduka turut menzahirkan sokongan terhadap langkah-langkah tegas lain oleh kerajaan untuk mengekang penularan COVID-19 dengan berkesan di negara ini. Beliau berkata baginda mengambil maklum dengan langkah-langkah itu ketika majlis mengadap bersama Menteri Kesihatan Datuk Sri Dr. Adhan Baba. Majlis mengadap itu berlangsung selama 30 minit menerusi sidang video di Istana Negara pagi tadi. Antara langkah itu, pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD di beberapa kawasan berisiko tinggi. Langkah tegas kerajaan untuk menutup pintu masuk kepada pelancong luar untuk mengelakkan kemasukan kes COVID-19 luar ataupun kes import turut dihargai baginda.